Janganlah bagi jawapan bersandarkan pandangan saya. Banyak orang bila disoal, apa pandangan ustaz bersandarkan? Saya berpendapat bahawa, itu saya tak setuju. Siapa hak kamu nak mengeluarkan pendapat? Kita mesti bagi jawapan mengikut hukum kita, bersandarkan kepada hukum kita. Sebab tu tadi petang, saya tengok dalam Al-Kuliah TV3. Ustaz pengacara tu tanya pada ustaz yang menjawab soalan tu. Ya, ustaz, adakah manusia ni boleh dinilai daripada tarikh dia lahir, bulan dia lahir? Kalau bulan Januari dia ni pemarah, bulan Februari dia ni seorang yang ni, bolehkah manusia dinilai tu? Ustaz yang menjawab tadi dia kata apa? Bagi saya, saya tak setujulah. Betul jawapan dia tapi kurang tepat. Kalau saya jadi penjawab soalan tadi, pengkuliah tadi, haram saya kata. Sebab Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, ya'lamu ma fil arham, yang mengetahui benda di dalam rahim, yang mengetahui benda itu hanya Allah. Manusia tidak boleh meramal, manusia boleh tidak boleh tahu. Saya takkan jawab bagi saya benda ini semuanya tak betul lah. Jangan jawab bagi saya, kamu siapa nak bagi jawapan? Sebut saja, haram. Bersandarkan kepada ayat sekian, hukum sekian haram. Manusia tidak boleh dinilai bulan berapa dia lahir, tidak boleh dinilai tik lalat dia belah mana. Ini semua pembohong belaka. Sebab ada pakar motivasi yang duk sebut dalam kuliah-kuliah. Kita ni bila sebut pakar, memang pakar. Memang kalau bulan Januari tu memang dia akan jadi seorangnya pemarah, sifat boleh lahir bulan Februari, bulan Januari ni. Hang tahu mana? Ada yang kata bila bulan November dia memang sifat dia seorang yang pemarah, yang suka memberontak. Ini wow, November ni tuan-tuan ya, kata dia. Membohong je tuan. Saya ni bulan November lahir, tak ada apa-apa, tak ada memberontak, tuan-tuan elok aje, relax, slumber rock aje. Tak ada saya nak marah-marah pun. Malam ni saya marah sikit pasal orang tak sayang kalimah Allah. Yang tu saya marah. Kalau setakat kasut saya hilang, lantak lah. Saya tak marah pun. Yang kita kena marah ialah kalau melibatkan agama kita orang main-main. Yang tu kita kena marah. Kalau setakat kasut ni orang ambil baju, orang ambil, lantak lah tuan-tuan marah. Buat apa? Kasut boleh dicari. Baju hilang boleh diganti. Kereta hilang boleh diganti. Kalau kalimah Allah pun hilang, hilanglah Allah daripada kita. Hilanglah pemeliharaan Allah daripada kita. Yang itu kita tegas. Jadi tuan-tuan jangan duk percaya satu pakar motivasi. Selalu duk sebut, rahsia tai lalat anda. Hantarkan SMS di 3993 untuk mengetahui rahsia tai lalat anda. Ini pun bohong belaka tuan-tuan. Ada tuliah ke dia ni? Kamu datuk ke, kamu doktor ke? Jangan sebut perangai orang. Jangan ada sebut hidung mancung macam ini, mata macam ini, telinga macam ini. Mana ada manusia ada sifat? Sifat-sifat itu adalah yang boleh berubah. Manusia ni boleh berubah.